Okay, Assalamualaikum. So hari ni kita nak buat green screen punya stand. Stand kot, aku tak tahu punya holder ke apa kan. Pemegang dia lah, okay. Pakai PVC je. Tak payah beli. Kita buat sendiri je. DIY, okay. So, apa yang kita perlukan? PVC punya pipe. Boleh beli kat hardware. Okay, ada saiz dia lah. Okay. Apa lagi kita perlukan? Kita perlukan kain hijau lah. Dengan nak kepit kain hijau tu mungkin kita perlukan pengepit. Apa-apa pengepit yang korang boleh ikat ke suka hati korang lah. Okay, so PVC ni aku beli kat hardware. Aku bagi dia saiz, dia terus potong untuk aku. Okay. Okay, yang ni lebihan. Yang ni lebihan. Yang panjang sikit 5 kaki. Okay. Ada yang berapa kaki ya? 3 kaki. Sekaki 6 inci. Ni je apa yang kita perlukan, okey. So kita start. Kalau kat hardware korang aku tak pastilah boleh custom ke tak ke. Kalau tak boleh korang kena potong sendirilah. Nanti aku letakkan berapa. Kalau kau nak ikut sendiri pun boleh, ikut aku pun boleh. Okay, so sini papa ambil dulu. Haji, hoi. Dah duduk sini, tengok apa, okey. Okey, boleh. Mana ah? Okey, so harap lupalah. So okey, ni 5 kaki. 5 kaki punya potongan. Kita perlu 3. Okay. 5 kaki kena ada 3. Okay. Ni 3 kaki punya potongan. 3 kaki kena ada 4. Kaki punya potongan kena ada 4. Sekaki ya. Satu kaki. Satu kaki 12 inci macam tu lah. Ya 6 inci. Setengah kaki punya 6 inci. Kena ada 2 je. Okay, apa lagi yang kita perlukan? Aku beli kat hardware tadi. Dan jatuh Dam. Buat hal Dam. Okey, kita kena ada T. Okey. Aku panggil binatang ni T lah. Tak tahu lah kalau nama dia apa kan. T lah. T ni kena ada 6. Okey. T kena ada 6. Elbow. Okey, elbow kita perlukan 2 je. Okey, ni aku panggil elbow lah. Dengan dunia cover caps. PVC caps. Okey. End caps. Kalau tak tahu apa. Kena ada 4. Okey. Ni buat alas dia macam tutup lah, macam kaki dia kan. So aku memang ada, ni memang aku ada. Aku dah lama beli. Pengepit kau nak kepit apa-apa, nak klem apa-apa, kayu ke. Biasanya aku klem kayu lah kalau nak potong kayu. So boleh pakai ni lah kita nak apa? Nak kepit kita punya kain. So tadi aku pergi Jalan Tar. Aku rembat ni. Okay. Dekat kedai kain. Entah berapa ringgit lah sekaki. Tak ingat. So nanti kita test apa result dia dengan benda ni. Dam. Ni sini bagi apa? Dah nak buat apa? Duduk je.
Jauh sikit. Tak nak mengada. Okay. Masuk je. Cuma jangan langgar kamera. Okay. So, keluar tengok tu balik. Adam, kau buka 3D Max apa Adam? Papa buat apa, Pak? Buat kerja sikit untuk green screen. Adam. Pak, kakak. Adam dia pandai rapatkan kursi ni. Okay, so kita start. Nasib aku tinggi. Kau sayang tak sampai tak? Ni kalau bini aku tak sampai. Pakai 2 kursi pun tak sampai. Dap! Dap! Okey, sebab ni ringan sangat sebab anak kau angkat relax. Anak aku setahun ni angkat relax. Okey. So, aku dah buang resit tadi. Yang nampak muka dia? Okay. Secara tak sengaja kita dah guna green screen. Dah guna green screen. Okay. Dah guna green screen. So, kalau tadi separuh lah. Boleh buat tiba-tiba kat pegunungan Himalaya ke kan, salji ke, volcano punya tempat ke, planet Mars tiba-tiba kan. Apa-apa background lah aku boleh buat kan. So total apa yang aku beli tadi RM32.40. Tak termasuk kain. Kain ni tak ke mana resit dia. RM32.40. Aku rasa jimat lah. RM32.40 ya. So ni ni lah hasil green screen tu. So korang boleh nak stream lah kalau korang nak stream. Stream game, stream untuk business, untuk company sales ke, marketing ke kan. Nak jual ke, nak lelong ke, nak promote ke, stream game. Dah apa-apalah yang korang suka. Reaction punya video ke. So green screen aku ni jadilah
So tapi aku akan beli lagi kain yang lebih baik. Kain ni kurang, dia pantul cahaya. MVP bosku. Desert Eagle. Okay, ni lagi satu contoh lah. Korang nak apa? Nak buat live stream untuk company. Okay, ni Krokon, ni company aku lah. Okay, nak buat company ke, untuk games ke, untuk apa? Untuk apa-apa lah. Nak ajar tutorial masak ke. Ada mantuk dah. Bye Dom. So korang boleh tukar-tukar. Setting dia, sekejap aku try adjust. Okay, ni asal. Ni green screen aku. Ni. So korang jangan lupa share, like, subscribe. Nah, tak payah beli green screen, buat sendiri je bro. Berapa ringgit je. Okay, ciao.